Hai, kali ini saya nak kongsikan resepi mi kari udang yang senang je nak buat dan rasanya pun sedap. Ini dia bahan-bahannya. 7 ulas bawang merah, 4 ulas bawang putih, setengah inci halia, setengah inci lengkuas, sebatang serai yang diketuk, 1 sudu besar udang kering, 4 sudu besar rempah kari, 2 sudu besar cili kisar, 1 cawan kerang, 15 ekor udang, lebih kurang secawan tofu seafood dan juga fishball, 2 bungkus mie kuning yang telah pun dicelur terlebih dahulu, sedikit sayur-sayuran seperti tauge, sawi dan juga kacang panjang, rempah 4 sekawan dan juga 2 cawan santan. Seterusnya, potong kasar bahan-bahan seperti lengkuas, halia, bawang putih dan juga bawang merah untuk dikisar. Masukkan bahan-bahan yang telah dipotong kasar tadi ke dalam pengisar. Kemudian masukkan 1 sudu besar udang kering. Masukkan pula cili kisar dan juga rempah kari. Masukkan 1 cawan air. Kemudian kisar ke semua bahan sehingga halus. Jom kita mula masak. Mula-mula panaskan setengah cawan minyak. Kemudian masukkan rempah 4 sekawan. Kita tumis dulu. Masukkan serai yang telah kita ketuk. Masukkan bahan-bahan yang telah kita kisar tadi. Tumiskan semua bahan-bahan ni sehingga ianya pecah minyak. Bila dah pecah minyak macam ni, masukkan pula santan. Tambahkan air lebih kurang 1 liter. Air dan santan tu boleh kita adjust ikut kepekatan kari yang kita mahukan. Kuah kari dah pun mendidih. Kemudian kita masukkan tofu seafood dan juga fishball. Masukkan garam. Kacau sebati, masukkan gula. Akhir sekali kita masukkan udang dan tunggu udang sehingga masak. Kuah kari dah pun siap. Mi kari sedia untuk dihidangkan. Resepi mi kari ni memang sedap. Sekian sahaja perkongsian resepi untuk kali ini. Selamat mencuba.